Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara lagi. Alright guys, selamat guys, apa khabar semua? Semua kena yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy, alright. So, jom, hari ni adalah harinya kita nak pergi Dino Y16ZR Joker. Dalam iran-iran, Abang Gar pun dah balik daripada Sabah. Hari tu dia cuti lama dari Sabah. Dia pergi buat khusus diving dia tu. And then lepas tu dia pergi buat remap kat Sabah lah. So geng-geng Sabah pun mereka dah merasai lah remap terpadu daripada Abang Gar. Alhamdulillah. Okay, so ni pun dia dah balik. Dia dah beritahu hari ni boleh main Dino. So sekarang saya nak ke PO4 lah. Alright, so apa Dino ni, tengoklah. Hopefully everything's okay. Harap tak ada apa-apa yang berlaku. Lepas tu saya nak terus ke bengkel CRM pun. Sebab katanya saya pun dapat info Wan ada beli something, barang. Barang ni dipanggil tak tahan daulat. Barang apa ni, dia tunggu lah. Gila-gila Wan, kau dia bagi kali ni . Lepas tu saya pun nak check saya punya handle depan ni, dia macam goyang. Saya lepas ni dia goyang, tak tahulah masalah fork ke apa ke kan. Nanti nak check sekali lah lalang. Tapi apa-apa kita selesaikan dulu yang Dino dah okey, barulah kita teruskan benda-benda ni. Lepas tu kita akan teruskan short test machine. Sebab apa, kita dah ada kurang 2 minggu saja sebelum ride Gembala Malaya 2023. Depan dia ada goyang wobble, tak pasti. Alright, tarik 1-3 set lah. Okey lah. Janji motor ni perfect, elok lah. Tu je. Alright, tengok lah, saya depan dia lah, dia goyang. Dia tak goyang pulak. Aku pergi lah. Tadi bawa slow dia goyang. Tak apa lah, dia check lah. Aduh, kena check macam-macam sikit Y16 ni. Alright, jom kita ke PO4. Saya tak pasti Abang Gam ada hadir ke belum dekat bengkel. Apa-apa kita sampai tu. So lebih kurang 2 minggu ni, masing-masing pun yang mana yang nak join ride pun, mereka pun dah mula buat preparation, last preparation, test machine. Hopefully ok. Saya punya LC pun saya lama tak naik tu, tapi sebab dia dah lulus, ok lah. LC saya dah lulus, so saya tak mahu usik dia lah, mapping dia. Nanti kita fikir lain. Nanti lepas dah settle test machine ni, saya akan bawa dia pula keluar. Lepas tu lah. Tapi mungkin first ride di Pantai Timur, saya akan bawa Y16 je turun. Pantai Timur kita akan bawa Y16 turun. And then tengoklah di utara bawa LC. And then last ke Johor, either Y16 atau LC, tengoklah. Sebab apa saya kata bawa Y16, sebab Y16 ni dia tank besar dan dia jimat minyak lagi daripada LC. Itu je saya suka. Saya tak masak-masak kepala nak isi minyak, isi minyak apa semua tu lah. Okay lah geng, so jom kita terus lah sampai ke Abang Gar. Okay, saya apa-apa kita sambung lah. Okay, let's go. Alright, motor dah naik atas Dino.
So jom kita tengok nanti result dia macam mana. Hopefully semuanya okey lah. Okay, lepas siap semua tengok macam mana lah. Ni saya tak expect horsepower kau-kau sangat. Ini spek biasa je, spek 58 saja. Cuma tukar cam. Cikut saya hanya pakai Zopen tu je. Lepas tu cam tadi dia ada cam. Okay, cam ESR1 ECU UMA M5 exhaust AHM 32mm, throttle body 32mm. Rasa saya lah. So spring valve pun dah tukar lah. Itu saja. So nanti kita tengok macam mana dia punya result. Alright. Nah, setup kat saya kan, saya masih dah tayar besar. Okay, setup tayar besar sikit lah. Sebab motor ni plan-plannya nanti dah siap-siap ni, dah habis belak ni, nak masuk Unimap ni. Okay, tayar pun tayar cun-cun ni, tayar track ni. Okay, so jom. Dapat belah-belah horsepower pun saya dah happy lah. Okay, and then quick shifter ni saya tak pasti lah. Untuk check-check macam tak boleh on, tak tahu pasal apa. Aduh, ini nak check balik lah ni quick shifter. Kalau kamu tak boleh, kita cari yang tune boss. Ni pun nanti saya nak kena buat adjustment sekian ni, tinggi sikit tapi sedap je bawa ni. Kita boleh adjust ni, bagi rendah sikit tu je lah. Okay, pocket saya pakai sekarang ni ialah 14.45. Saya turunkan satu mata je daripada standard 14.45. Okay, kita try dulu. Untuk wine lepas ni jangan nak turun banyak-banyak sepoket, saya pisang. Okay, saya turun satu ataupun kena senang tak payah turun sepoket, pakai 14.46. Saya nak tengok macam mana. Kalau rasa macam terlampau gear nak mati sangat, je tak shock sangat, mungkin saya bawa balik standard 46 ataupun saya naik 47. Tapi tengok engine punya pressure macam mana. Okay, tengok. Ni pun nak check semua temperature dia apa semua lah. Okay, settle ni nanti nak pergi ke Abang Syah tengok, nak check kenapa saya bawa studio goyang. Risau juga kot fork ke apa. Sebab ni fork pun fork espada yang lama ni saya pakai dulu. So nak kena check semuanya. Alright, check semua fork apa semua. Lepas tu settle, baru kita terus untuk buat test machine sebelum ride ke Barat Malaya. Okay. Rindu nak lock throttle dengan motor ni. Nanti kita tembak GPS tengok berapa dapat. Tak, GPS dia semestinya takkan laju daripada LC lah. LC saya lagi, LC saya tu paling fighter, dia antara fighter lah. Dalam motor saya lah. Motor ni kalau motor yang kecil ni pun garang ni. Cuma saya rasa saya, motor ni saya buat karakter dia macam ni dulu lah, buat masalah lah. Nanti kalau ada modal lebih, ada idea lebih, kita buat tayar kecil pula. Ini pun sebenarnya okey lah ni, 90 depan 100 belakang, okey lah. Kalau saya nak buat kecil lagi, mungkin 90 tu pergi ke belakang, depan saya pakai 80. Settle. Alhamdulillah dah settle lah, dah settle. Okay, so ni gram dia. Biasa je, spec cam exhaust dia. Horsepower saya dapat 20.36 dekat 9861 RPM. Maksudnya masuk 9000 lebih sikit, dah kena katuk gear lah, top 14. Okay, dulu lah saya dapat 21, tak salah 21. Tu masa spec dome. Jadi sebab pakai piston standard,
camp tu kat baru, and then as open ini saya dapat. Tapi tak apa, berpuas hati lah. Alright, janji kita boleh ride, boleh lock cun-cun tanpa rasa risau. Okay, so macam mana geng? On tak on? Tapi sekarang ni dia dah tak vary dah, 58. GGY16 semua dah buat jet rod, dah buat 63, dah perfect. Dah sekarang ni tak saya dah ada nasty punya spec. Yang tu lagi padu lah geng. Cuma ini yang standard lah. Alright, kalau pakai Ezo Kati standard, saya rasa dia kurang sikit lah kot. Mungkin 19 macam tu lah. Ezo open memang semestinya dia akan naik 100 power. Okay, saya pakai AHM. AHM memang antara yang terbaik untuk motosikal kat Chai. Okay, AHM antara yang terbaik untuk long throttle highway. AHM lah yang terbaik di antara semua exhaust yang saya dah pernah try lah eh. So pilih lah AHM. Nanti mungkin SCV dia pun pakai AHM. Haha, lupa tu. Okay, so jom settle. Saya macam masak dengan banggal. Lepas tu kita pakai helmet and then kita terus lock throttle ke BPSLM. Sebab apa, Wan tengah tunggu. Ada barang baik katanya nak sampai. Kau-kau lah.